Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi al-kiram. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin ar-rahmanir-rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu sallama ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala. Selamat kita jumpa pada petang ini. Alhamdulillah, di tempat kami sini, Jalan Parit Botak dan sekitarannya, ini hari hujan tak begitu lebat sangat pagi. Sampai petang ni cuaca cantik, baik Alhamdulillah. Air yang di pekarangan rumah pun semuanya banyak dah turun Alhamdulillah. Dan mudah-mudahan kita mendoa supaya di tempat-tempat yang lain juga dirahmati Allah, diberkati Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan mudah segala saudara-saudara kita nak menjalani kehidupan mereka, nak menjalani ibadat puasa, diuji oleh Allah Ta'ala, mudah-mudahan tabah dan dirahmati dan diberkati dan dipermudah Allah Ta'ala segala urusan mereka insya-Allah. Sambung baca kitab kita. Ini hari sesi untuk Singapura ya. Hari sesi untuk Singapura, kita baca kitab Sabilal Iddikar sampai muka surat Mira 102. Jangan lupa minta fotostatkan bab yang apa nak buat ngadap orang mati. Fotostatkan. Nanti kita hari Senin, tapi hari Senin tak ada kuliah pagi. Hari Senin kita masih di sini. Mungkin ada lah. Mungkin ada, tengok saya balik bila. Mungkin saya balik malam. 102 sampai masih cerita tentang hisab ya. Masih cerita tentang hisab. Setiap orang yang berdosa akan ditunjukkan amalan-amalannya yang buruk yang pernah dilakukannya di dunia dahulu, sehingga mereka mati sedang mereka tidak pula bertaubat kepada Allah Ta'ala dari segala kesalahan-kesalahan. Pemakan riba kelihatan perutnya menonjol besar, dan lantaran terlalu besar perutnya, maka mereka terkadang jatuh dan terkadang berhenti, tidak dapat meneruskan perjalanannya. Allah, ini kepayahan ya orang-orang yang bangkit ya. Orang yang bangkit mahsyar, kita dah bilang orang bangkit mahsyar zahir ikut batin. Dunia zahir menutupi batin. Batin kita buas, batin kita bengis, batin kita lucah. Kita pura-pura kita tak tutupkan aja dengan songkok, tak payah dengan serban dah, tutup dengan songkok aja dah, tak ada siapa pun sangka apa. Tak payah apa-apalah, kita pakai biasa aja, tak satu orang pun nampak apa dalam hati kita. Tetapi zahir kita macho, batin kita pondan. Pun ada juga lagi zaman sekarang. Allah, semuanya itu ya. Pondan apa? Orang jantan suka orang jantan. Pun ada juga zahir macam macho, konon amboi. Anak saya 8, 7, amboi macam macho. Tetapi rupanya pondan pun ada juga. Kamil akhir semua nampak. Kamil akhir semuanya nampak. Semuanya apa? Kepalsuan nampak. Bangkit muka keldai, bangkit muka babi, bangkit muka anjing. Yang orang buat amalan semua nampak. Ada muka hitam sebelah. Ada bangkit kecil macam semut. Siapa tu yang membesarkan diri? Siapa yang membesarkan diri? Orang semua kena layan kita dengan layanan yang istimewa. Yang kita tak terima kalau tak dilayan dengan istimewa. Baguslah, nanti di sana tengok apa layanan yang kita dapat. Begitu pulaknya. Yang pemakan riba perutnya akan besar. Besar macam mana? Nabi nampak pada malam Mi'raj. Besar macam mana perutnya? Macam rumah besarnya. Sana punya besar macam tempayan. Bayangkan kalau perut besar gitu sakit ke tidak? Dan tentu dengan bisanya perut kita masuk angin kembung sikit aja, kita bilang perut kembung. Tak nampak, tak adalah kembung sangat pun. Dah bilang perut kembung. Tak tentu arah, nyocok-nyocok. Ini dalamnya tu semua apa tau? Bukan angin tau. Ketulan api neraka semua tu. Ketulan api neraka sebesar-besarnya. Makan yang haram semua tu, makan riba semua tu. Perutnya sebesar macam rumah. Gelandangan. Kadang-kadang boleh jalan, kadang-kadang tak boleh jalan. Kadang-kadang jatuh, kadang jalan. Berapa lama nak sampai tu?
Berapa nak sampai tu? Kita bilang dari tempat kebangkitan sampai tempat perhimpunan, berapa jauh? Dari Batu Pat sampai mana? Dari Batu Pat sampai Jupiter pun dekat. Sebab ketika itu Jupiter, Mars, semua tu dah kumpul jadi satu. Earth semua dah kumpul jadi satu. Kecil, Earth dah kecil dah. Ketika tu kalau setakat Earth, planet Earth ni saja tak cukup malaikat. Satu malaikat pun tak cukup. Satu malaikat yang ada besarnya, sampai Israel saja punya besar. Kalau dipijak kaki ke bumi, kaki dia sampai ke dasar lautan, kaki dasar lautan, atas kepala tu lebih daripada langit kita. Lebih daripada langit kita, malaikat Israel punya besar. Begitu ya. Seluruh air atas muka bumi dituang atas kepala dia, tak basah pun, jadi macam water vapor saja, macam wap saja. Israel punya besar. Malaikat-malaikat lain, semua itu di mahsyar semua akan berhimpun begitu. Sangatlah besar jalan macam mana begitu. Gelandangan jalan sampailah ke tempat perhimpunan ya. Baik. Maka mereka terkadang jatuh dan terkadang berhenti, tidak dapat meneruskan perjalanannya. Penzina, peliwat, kelihatan, menjela-jela kemaluannya menyapu tanah. Allah, panjang berjela-jela ya. Besar, keluar nanah. Keluar nanah, membengkak dan keluar nanah. Jadi macam belalai gajah begitu. Tapi, keluar nanah. Ya Allah, busuk sekali bahunya. Dengan bisanya semua begitu. Belum masuk neraka lagi ya. Para peminum arak kelihatan di tangan tiap-tiap seorang daripada mereka gelas-gelas araknya. Pendusta, pengumpat dan pengadu domba, iaitu dengan fitnah. Lidah masing-masing kelihatan panjang dari mulut sampai ke dada. Penahan zakat akan dibelit oleh ular yang besar-besar, yang dirupakan oleh Allah Ta'ala dari harta mereka itu. Yang tahan daripada wang semua tu akan jadi ular. Yang tahan daripada lembu dan kambing, zakat lembu, zakat kambing, kau sayang sangat kan? Ini kambing kau, ni lembu kau. Kambing ni, lembunya ikut dia. Keluar dan kubur dengan lembunya dengan kambing ni. Ikut dalam kubur pun dia tahu. Lembu kambingnya ikut yang dia tak bayarkan zakat. Dan tiap dia bangkit, lembu kambingnya ada. Berapa ekor lembu yang dia tak dizakatkan? Taruhlah 3 ekor lembu lah. 3 ekor lembu yang tak zakatkan, 3 ekor lembu tu pijak dia, putih, rotate. Pijak, henyak-henyak. Dan lembu akhirat bukan macam lembu dunia. Tanduknya bukan macam tanduk kita, sambil dipijak, sambil ditanduk. Tanduknya bukan macam tanduk kita. Kau kiaskanlah, cuma kita tak dengar. Nanti kalau ada banyak kereta, 7 kereta lanyak kita. Kita tak dengar. Cumanya kalau orang banyak lembu, dia tak zakat, keluar itu. Kalau banyak kereta dan tak keluar zakat, kau faham-fahamlah apa yang akan dia dapat nanti dekat sana. Cuma Nabi tak bilang 7 keretanya akan langgar dia satu-satu. Ringgit dia. Tak ada pula Nabi sebut gitu. Tak ada nampak pula dalam riwayat tu, kita tak berani tambah-tambah. Cuma kau fahamlah, kalau orang yang tahan kambing, tahan lembu, itu yang dia dapat. Kalau yang ada banyak kereta, memang tak ada zakat kereta. Ada zakat kereta? Tak ada zakat kereta, tapi zakat wang. Kau tahan dengan kau belikan kereta pulanya. Kau tahan zakat kau belikan kereta. Kereta tu kau sayang sangat, ikut kau yaumil akhir nanti. Ikut kau yaumil akhir ya. Dijadikan apa? Kalau segala harta yang selainnya tu jadikan striker. Distrikerkan lambungnya ya. Baik. Orang yang takabur, itu meninggikan diri, akan dibangkitkan Tuhan menjadi kecil-kecil seperti semut. Lalu mereka dipijak-pijak oleh semua orang baik dan jahat. Orang tak perasan semua. Jangan pijak kami. Siapa tak perasan? Semut kita perasan, pijak semut kan tak perasan. Begitulah. Kerana mereka kemarin pijak orang tak perasan. Dia panjang orang macam semut. Daripada dia kepijak pun, setakat 10 orang aja. 100 orang pun aku boleh hapuskan. Nothing wrong. Who can touch me? Who can touch you? Yaumil akhir. All these people touch you. Begitu ya. Kat dunia dia pijak orang macam Firaun semua tu kan. Dia nak tebas orang berapa banyak. Dia serang negeri orang, attack. Kan mati berapa ratus, berapa ribu yang mati semua tu. Tu kan orang sombong-sombong. Sampai berperang dengan negeri lain, berapa banyak dia matikan semua. Macam semut dan jadi bikin spray. Dia hantar bom satu, beribu yang mati. Dia jadi macam semut nanti yaumil akhir. Semua yang sombong-sombong, tengok kadar kesombongannya. Jadi semut. Yang pijak orang akan dipijak orang. Yang hancurkan orang akan dihancurkan orang di sana semua tu ya. Macam tak ada masalah. Dunia bikin. Dunia kau nak bikin apa? Bikin. Allah Maha pemerhati. Malaikat mencatat. Dan
Jangan kau ingat hamba-hamba Allah Ta'ala yang mu'minin, hamba-hamba Allah Ta'ala yang mengetahui akan janji-janji Allah, tak perhatikan kau. Mereka perhati aja beraninya hamba ini. Beraninya hamba ini. Hamba berani begitu. Kalau Tuhan perhatikan hamba-hambanya punya kerenah, dia hamba juga tau. Tapi sesama hamba, dia pukul, dia bedal semua. Tuhan tu sayang hamba-hambanya semua tau. Agaknya akan ditindak tak hamba ni. Di samping apa Tuhan yang memerhatikan, orang-orang besar pun merhatikan. Tuannya ada orang-orang besar lain. Iaitu siapa orang-orang besarnya? Ada menteri-menterinya, ada pegawai-pegawainya. Perhatikan. Yang hamba-hamba saya ni pun berani tendang antara satu sama lain. Semua itu. Jadi orang zalim-zalim mereka tak malu tau. Perbuatan mereka diperhati oleh Allah. Perbuatan mereka diperhati oleh Allah. Dan hamba-hamba Allah yang sesama hamba akan perhati tindakan mereka dan akan bayangkan. Berani pulan menempah untuk dipijak yaumil akhir. Berani pulan menempah untuk bangkit macam semut yaumil akhir. Sebab itu mereka diamkan. Kalau mereka tegur, bagus. Kalau mereka tegur, bagus. Tuan jangan sombong. Nanti Tuan akan bangkit macam semut. Kalau dia berani tegur, bagus. Itu manfaat bagi kita kalau dia berani tegur. Nanti kita tonyo dia pula. Jadi dia biarkan kita. Cuma dia pandang kita, dia giling-giling. Orang ni beraninya. Orang ni beraninya. Tulisan kau nanti, kau punya gaya ini, cerita kau aku dah baca dah. Kau punya gaya ini, cerita kau aku dah baca. Sebab maka kita serahkan ajalah kepada Allah Ta'ala. Firman Allah Ta'ala, yu'raful mujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Semua orang yang berdosa dapat dikenal dengan tanda-tandanya. Dengan tanda-tanda dosa. Masing-masing ada tanda-tanda dosa sekali. Pengumpat ada tandanya, penzina ada tandanya, peminum arak ada tandanya. Syukur, alhamdulillah. Kalau tuan-tuan dahulu pernah terjebak dengan kegiatan yang begini, kemudian tarik diri, alhamdulillah. Jangan digetonkan. Kadang-kadang nak tarik ini terpaksa kena berhenti kerja. Sebab kerja dia kerja bagus, tapi melibatkan dia dengan suasana begini. Susah nak lepaskan. Apatah lagi kalau kerjanya memang kerja begini. Yang ada orang memang kerjanya kerja begini. Kerjanya memang kerja maksiat. Dia berhenti tobat, alhamdulillah. Yang ada orang kerjanya kerja baik. Tetapi kerjanya kerja baik, tapi dia terlibat dengan kegiatan gini kalau dia kerja gini. Dia tak ada cara lain dan dia dah rimas sangat, dia berhenti kerja. Anda patut dapat pingat kesatria, sanggup. Orang yang berani, orang yang kuat itu bukan yang kuat lawan gosi, kuat lomba lari, kuat lomba lawan hawa nafsu. Terus ditinggalkan hawa nafsunya, dia cari jalan lain. Orang-orang yang gini semua kita ucap tahniah. Semoga Allah Ta'ala rahmati anda dan berkati anda. Semoga usaha anda ini diganjari Allah sampai hari anda mati. Anda nampak. Anda punya tobat pun akan nampak. Anda minta anda tobat nanti yaumil akhir. Bercahaya wajah anda. Dan anda tengok geng-geng anda yang dulu belum tobat. Kenapa muka kau kelabu asap hari ini? Nasib baik aku dah tobat. Alhamdulillah, aku tidak muka aku pun kelabu asap macam kau juga. Begitu ya. Jadi kalaulah tuan-tuan yang ada yang pernah terlibat dalam kegiatan begini, kitalah semualah yang pernah terlibat dengan bermacam-macam kegiatan, ya, segera tobat pada Allah Ta'ala, biar kita tak bangkit dengan muka kita yang seperti ini, ya. Biar kita tak bangkit dengan muka seperti ini, biar kita bersih. Dan bagi tuan-tuan yang sanggup lah umpamanya, tapi pekerjaan aku gaji besar tau, it's a good job, you know. Tapi dengan kerja itu kau involve macam-macam. Kau berhenti, Allah, kau jangan bimbang lah. Sanggup besar, monggo Ustaz Namli. Sanggup besar, pahalanya dari Allah Ta'ala. Ingat ya, jadi kita sebut dia dalam bab taubat ya. Whatever you are willing to give, you are willing to give up, you know. You are willing to give up or give away. Whatever you are willing to give, sometimes, whatever, not say you give, whatever you are willing to give, sanggup untuk beri, dah diganjari Allah Ta'ala berapa kali daripada apa yang anda sanggup itu. Dan kadang-kadang di dunia, apa yang anda beri, yang anda sanggup lepaskan itu tak hilang pun, segera digantikan oleh Allah Ta'ala balik. Di dunia juga, aku sanggup berhenti kerja sepasal apa, aku nak selamatkan iman aku, umpamanya. Dulu gaji 3,000 umpamanya, ya. Lepas itu ditengoklah apa. Rupanya Allah Ta'ala gantikan dengan pekerjaan baru yang lebih daripada 3,000.
Tiap-tiap bulan dapat 3,500, 3,500. Rupanya tak menyesal pun dia begitu. Di samping dapat apa? Pingat kesatria dari Allah Ta'ala. Pingat kesanggupan tidak tinggal tidak berpaut kepada dunianya. Kadang-kadang Allah Ta'ala tak ambil. Waktu pun gitu. Alim-alim ulama tengok Habib-Habib. Dia waktu diperuntukkan untuk agama Allah. Kesana ke sini dakwah, pergi negeri orang apa semua. Anak cucunya tak terjaga ke? Dia punya anak cucu terbimbing, terdidik lebih pada anak kita. Macam orang senantiasa menampingi anaknya. Padahal dia yang paling jarang dengan namping anaknya. Dia beri Allah Ta'ala waktu, dah mana-mana lah Allah Ta'ala berikan dia waktu. Boleh pula dia sempat begitu. Give Allah anything, Allah would pay back. Dan sometimes dari yang daripada kita, Allah tak ambil pun. Allah Ta'ala tak ambil pun. Kalau setakatlah mata wang dan kewangan dah yang menjadi cabarannya, kecil tu. Bila-bila Allah Ta'ala boleh balikkan. Bila-bila Allah Ta'ala boleh balikkan. Dan kalau tak balikkan pun sebetulnya tak rugi. Orang apa-apa. Kalau tak dikembalikan wangnya, tak dapat balik, tak apa-apa. Tak menjadi apa. Kerana apa? Pun benda dunia. Tetapi kadang-kadang Allah Ta'ala mengetahui apa Allah Ta'ala tak ambil pun sikit. Aku rela berikan harta rumah aku ni untuk sabilillah. Dia kata rumah, satu ketul batu bata pun Allah Ta'ala tak ambil. Semuanya kita boleh pakai sampai mati kita. Tapi kesanggupan kita tu yang perlu. Kesanggupan kita yang perlu. Kesanggupan kita yang perlu, ya. Baik. Bukan cabar, bukan minta, ya. Bukan mengundang bala, ya. Kadang-kadang barang kita hilang. Jangan menjerit, jangan meraung. Takdir barang kita hilang. Ya Allah, hilang barangku, ya Allah. Hilang kereta aku, ya Allah. Pasang hati redha. Alhamdulillah, aku redha, ya Allah. Aku dapat pakai kereta aku, rupanya 4 bulan juga aku dapat pakai. Sekarang dia tak ada. Kalau kau nak lenyapkan terus pun, kau juga yang bijaksana, ya Allah. Itu pun benda harta dunia, ya Allah. Itu aku hamba kau, yang sekarang orang yang pegang dia pun hamba kau juga. Kau juga yang mengetahui siapa yang lebih berhak atas kereta tu. Aku rela, ya Allah. Dah. Kali besok polis call. Kita abang dapat jumpa, ya, dekat sini kini kita dapat track balik semula. Alhamdulillah, tapi pahala redha kau dah dapat. Jangan menjerit dulu, jangan melonjak dulu. Alhamdulillah, pahala redha dah dapat, kereta dapat balik. Pahala Allah Ta'ala sengaja nak kasih kita pahala redha terhadap kereta besar dengan tanpa mengambil kereta besar. Ini banjir, ya. Yang ada saudara kita hilang rumah, hilang apa, ada hilang saudara semua gitu semua. Kita yang tak banjir, jangan pula punya, mudah-mudahanlah aku kena banjir, biar hilang pun aku rela. Jangan, tu namanya mengada-ngada, tu namanya mengundang bala. Tak disuruh mengundang bala begitu. Tak disuruh doa minta tolak bala ada. Cuma dalam hati ni kita tengok. Kau punya tak nak banjir gitu, kenapa? Kalau kau ada bilang kerana sayang rumah aku, sayang harta aku, banjirnya tak kena. Tapi markahnya pun tak dapat. Tapi takdir kau bilang kalau dah boleh kena pada orang segamat, apa jauh segamat dengan batu pahat? Takdirnya Tuhan, aku nak terkena, ya Allah. Aku berlindung, ya Allah. Tapi takdir terkena, engkau juga maha bijaksana, ya Allah. Pun harta dunia juga, Allah. Cuma kalau kau bilang cuma sayang kitab-kitab, kalau hanyut ke begitu, itu pun terserah engkau, ya Allah. Yang kata kitab ilmu yang dalam otak aku pun kau nak cairkan pun boleh juga, ya Allah. Aku serahkan kepada Allah Ta'ala. Banjirnya tak kena, tapi pahala ridhanya dapat. Begitu, ya. Hati-hati, ya. Hati-hati. Nak ngelaknya tu kena apa? Tak kena tau. Tapi Allah Ta'ala test. Orang lain kena, kita nak ngelak macam mana, ya. Begitu, ya. Jadi sebut tadi yang orang ahli maksiat ada apa semua, kalau tahan ditinggalkan kerja dia kerana nak ngelakkan ini, kerana akhirat dia maha suci Allah Ta'ala. Kadang-kadang betul ditinggalkan, lepas tu dia miskin, tak apa, berbaloi. Kadang-kadang tak miskin, makin kaya lagi. Dulu gaji 1 bulan 3,000, sekarang gajinya 3 bulan, pendapatannya 3,500. Dengan dia jadi tokek diri dia sendiri. Allah, kalau gaji 3,000 kira besar ke kecil? Sederhana, ya. Boleh tahan lah, maknanya boleh hidup lah, ya. Boleh hidup, ya. Kita kau cakap 3,000 tu macam boleh tertinggalkan besar lah sangat, ya. Tak kira besar, ya. Tak kira besar. Jadi kalau kita nak bilang 3,000 tak boleh pakai suara gitu.
Basic je tu. Oh, basic, keperluan basic je. Oh, okeylah. 15,000 boleh. Boleh pada begitu. Kita tak pandai jangkaannya tu pada ketika kan 3,000 tu dah besar. Dah lama tak makan gaji. Kita tak tahu nilai-nilai gaji. Golongan ahli mahsyar. Dalam sebuah hadis tersebut bahawasanya manusia dibangkitkan dalam 3 golongan. Satu golongan berkenderaan, satu golongan berjalan kaki, dan satu golongan terakhir berjalan muka. Berjalan muka ya. Berjalan muka. Jadi sahabat-sahabat sampai heran bertanya, "Ya Rasulullah, macam mana kok melaku dengan mukanya ya Rasulullah?" Rasul bilang, itu di dunia yang Allah Ta'ala jadikan mereka melaku pakai sikil, yaumil akhir mereka melaku pakai muka. Allah Ta'ala yang kasihkan, begitu ya. Muka bahasa Jawa apa? Rai. Lain? Rai. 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 Begitu ya. Orang pakai sikil, pakai rai. Begitu ya. Allah Ta'ala yang jadikan, begitu ya. Dan kenderaan ni macam-macam kenderaan. Kenderaan macam-macam jenis kenderaan. Kalau kat dunia aja macam-macam kenderaan, kat yaumil akhir macam-macam kenderaan. Wallahu a'lam. Yang ada bangkit aja kenderaannya. Sebelum pelana, kau jangan bayangkan keldai ada pelana. Mungkin apa tahu? Mercedes. Pelana tu seat lah. Car seatnya tu, seat dia tu ya. Yang ada pelana beraneka warna permata. Bangkit aja kubur dah disediakan makan, ada pelana. Belum naik lagi, jemput makan dulu. Allah. Nak tengok, loh kok cantiknya. Ini kenderaan untuk siapa ya? Untuk Nabi-Nabi ke? Tangguh siapa ya? Kanjeng Nabi apa siapa? Konggomu. Aku. Kenapa kok aku diberi? Dulu engkau sambung silaturahmi. Siapa yang sambung silaturahmi dapat begitu. Bangkit sambung silaturahmi. Kalau yang lain-lain, kau bayangkanlah. Yang ada dia punya kenderaannya punya laju, sangkingkan lajunya, dia boleh terus terbang daripada tempat bangkit, lintasi mahsyar, lintasi hisab punya tempat, lintasi mizannya tempat, lintasi sirat sekalipun. Sirat kan kalau laju seperti kilat menyambar. Kalau kilat menyambar sempat nampak neraka tak? Kita kalau naik jembatan Pening saja, wah kok lajunya. Kalau kita naik jembatan Pening kan bilang slow sikit je dah aku boleh tengok kan gitu kan ya. Laju sangat tak boleh tengok. Itu kalau naik kereta. Kalau naik laju sangat agak boleh ternampak bawah ke? Kita tak perasan pun. Dah lepas jembatan Pening kok begini? Yalah keretanya laju, bawanya 220 umpamanya ya. Tak perasan begitu. Yang ada tak perasan sampai sampai depan pintu syurga. Di mana kenderaannya tahu di mana nak bawa dia. Kenderaan ni dia tak tahu, dia tak pernah tampil, dia tak pandu pun. Kenderaannya tahu nak mana bawa dia. Kene Kang Jamal, kene penak. Apa? Kenderaannya tahu mana nak bawa dia. Macam kita dekat airport lah. Kita yang ada beli tiket yang spesial, tambahan kaki kita sakit, orang yang bawa wheelchair tu, akak yang bawa wheelchair tu, kita tak payah tanya dia pun, dia bawa tahu depan pintu kapal terbang. Kok bypass ni, pasport pun capnya kita tak perasan. Dah cap pasport saya dah tadi. Oh dah ya. Barang ni kok kita kan dah termasuk kena buka cincin pak cik, buka ini. Ni tak ada. Semua dia gini sikit lebih kurang. Tak tahu dah sampai depan pintu kapal terbang. Allah. Begitu. Kita tahu tak? Kita tak tahu yang bawa, kita tahu itu kenderaan tu. Sampai depan pintu syurga malaikat kaget. Hang siapa? Aku sebab dah biasanya tak macam manusia. Kau tengok yang ada perutnya besar macam manusia tak? Ada lidah terjulur macam manusia tak? Kan tak macam manusia. Dan segala makhluk berkumpul di situ. Malaikat sendiri yang ada jenis malaikat pun dia tak pernah nampak. Malaikat langit berapa tak pernah nampak. Jin tak pernah nampak, macam-macam semua. Siapa kau? Kalau manusia siapa? Matikan jin Nabi Muhammad. Kau tahu dia mahsyar? Orang ngerti. Tahu ini, tak tahu. Balik semula stesen hisap. Malaikat turun dia tanya malaikat, ada apa nak dihisap? Tak ada apa benda. Tak ada sedikit harta pun tak ada. Dosa pun tak ada. Amalan pun tak ada. Malaikat pun tengok, tak ya juga ya. Dah kau tunggu sini. Nanti Nabi kau datang, terus minum haud, masuk dalam sama-sama. Sampai begitu.
pun ada juga. Dalam dia punya begitu laju, yang di bawah sudah 50,000 tahun. Dah penat, dah terjelik, dah berpeluh, dah terpijak, dah sampai depan sana, sudah sampai 50,000 tahun. Ada yang terkial-kial sembilan satu mustaqim dah jatuh. Dia depan pintu syurga. Allah. Kita mencontoh tu airport lah ya. Kalau kita disuruh, bukan bagus jadi naik wheelchair tu bagus, bukannya bagus lah. Cuma kita dapat tengok ya. Tak tahu kita dah sampai depan pintu kapal terbang. Lounge-nya dekat situ. Kok dah sampai sini? Sementara kita yang kat situ dah kena cek. Kena suruh tanggal cincin, masukkan dalam itunya. Masukkan dalam sorongnya. Begini ya. Cap pasport, beratur panjang. Pasport Malaysia, pasport Johor, pasport Kelantan. Semuanya begitu ya. Masuk semua. Begitu. Allah, satu-satu. Kita tetap dah sampai depan. Dunia tu contohnya. Sana jauh lebih lagi ya. Mudah-mudahanlah nasib kita baik di sana ya. Mudah-mudahan nasib kita baik di sana. Mohon pada Allah Taala, selagi belum sampai sana mohon ya. Walaupun kita ni jahat macam mana ya. Walaupun kita ni suka main-main macam mana sekalipun ya. Mohon pada Allah Taala, tadi kita dah bilang ya, siapa yang sanggup tobat daripada apa yang kita dah nampak tadi semua tu, anda kiranya anda bersyukur dan maintain, jangan patah balik lagi. Yang anda tinggalkan itu bukan nikmat. Yang anda tinggalkan tu azab sebetulnya ya. So getun. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata lagi, sesungguhnya Tuhan yang menjadikan manusia berjalan dengan kaki berkuasa untuk menjadikan mereka berjalan dengan muka. Dengan muka ya. Muka di bawah, kaki di atas ya. Bukan kepala ya, muka ya. Jadi macam mana dia mengenjut ke, berkisar ke apa tu, tak tahu ya. Allah. Adalah dirawayatkan daripada Muaz bin Jabal radhiyallahu an, sebuah hadis katanya, saya bersembah tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah gerangan maksud firman Allah Taala, yauma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja, pada hari ditiup sangkakala maka kamu datang berbondong-bondong. Berbondong-bondong ya. Banyak ya manusianya, ya haiwannya, semua ya. Maka menjawablah baginda sallallahu alaihi wasallam dengan sabdanya, wahai Muaz, sebenarnya engkau telah bertanya tentang perkara yang sangat besar, iaitu mahsyar. Nabi kata buat tentang mahsyar, Nabi nangis. Nabi kata buat tentang akhirat, tentang apa yang Nabi nampak pada malam Mi'raj, Nabi nangis. Sampai Nabi tak keluar rumah, Nabi nangis. Sayyidina Abu Bakar ketuk pintu pun Nabi tak buka. Maka mereka utus siapa? Siti Fatimah ketuk pintu, baru Rasulullah buka. Takut Rasulullah sayang umatnya. Dan Rasulullah dah nampak begitu punya neraka nak ditanggung oleh umatnya. Maka Rasulullah punya duka cita ya. Baik. Perkara besar. Lalu berlinanglah air mata baginda lantaran menangis. Ya Allah, Nabi dah nampak sendiri apa yang disebutkan itu. Nabi dah nampak ya. Kemudian baginda berkata, ada seramai 10 puak dari umatku yang dibangkitkan sendiri-sendiri. Mereka ini telah dipisahkan Allah Ta'ala dari kumpulan kaum muslimin yang lain dan ditukar rupa-rupa mereka. Ya Allah, mereka tak dalam grup muslimin. Pak Imam, Pak Bilal, mari sini. Tak boleh, kau out. Kau tak pernah Pak Imam, kat sekarang Pak Imam ya. Allah, kita begitu dulu. Kita dengan geng-geng kita, sekarang pun dengan geng juga. Jangan bimbang. Siapa kita geng sekarang, kat sana pun geng juga. Kalau geng kita dulu Pak Imam, Pak Bilal, kita sembahyang jemaah, insya-Allah Pak Imam muslim tak? Muslim. Pak Bilal muslim tak? Muslim. Kau bersama dengan mereka, kau samalah dengan mereka kat sana. Kau tak bersama dengan mereka, kau tak bersama dengan grup mereka sana. Mukanya bertukar. Ada yang dirupakan seperti monyet, ada yang seperti babi, ada yang terlungkup kaki ke atas, dan ada yang diseret atas muka mereka. Ada yang terpotong tangan dan kaki mereka, atau terbelah muka. Allah, ada yang buta, sering tersungkur. Tak buta pun susah nak jalan gitu ya. Apalagi kalau buta ya. Apalagi kalau buta, bangkit dari kubur saja buta. Sepanjang jalan tu buta. Sampai di mahsyar tu pun 50,000 tahun buta. Dengan berpeluh pun buta. Dia hisap dalam buta. Dan sembrang satu mustaqim, dah halus gitu. Kalau tak halus pun susah nak sembrang. Tak buta pun susah nak sembrang. Budak-budak jangan bising. Budak main jauh sikit. Ini pulaknya dah lah buta. Jembatannya halus gitu.
Allah, agak-agak macam mana, mudah ke tidak? Dia jatuh saja daripada sirat, terus matanya melek balik semula. Begitu jatuh, terus matanya melek, nampak api sedang menjilat-jilat. Allah, jadi butanya sengsara, meleknya pun sengsara. Hausnya, dahaganya, laparnya sengsara, makannya pun sengsara. Ya Allah berlindung, Ya Allah berlindung, ampun Ya Allah. Astaghfirullahaladzim, la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim, la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim, la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan kita dari detik ini sampai detik hari itu sana nanti. Allah, itu hari pasti. Itu yang syaitan suka. Itu yang dia tak nak kita kat ketika itu. Orang kena sirit, kena apa semua. Kita dalam grup orang muslimin, bawa panji-panji Rasulullah dengan bersinar, bercahaya, dihidang makan dan minum. Itu yang dia tak suka. Itu yang kita disuruh kat sini. Jangan kau ikutkan. Pakai akal, pakai iman. Jangan ikutkan hawa nafsu. Nak bikin apa semua ikut hawa nafsu. Itu yang syaitan suka. Biar kau bersama-sama dengan mereka, kau tak dapat sama-sama dengan orang muslimin. Bagus kau manusia. Umat Muhammad pulanya dalam manusia kan anak Adam. Umat Muhammad pulanya kan special. Tak dapat dalam join the group. Kau join Fir'aun. Fir'aun zaman bila, kau zaman bila. Kau join kaum Lot. Kau join macam-macam lah. Begitu ya. Allah, itu yang dia suka, itu yang dia nak. Itu yang sekarang dia suka. Kau jangan ikutkan. Jangan jadi bodoh. Na'udzubillah min zalik. Berlindung sama Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kasih kita apa? Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih lana kufra wal fusuqa wal isyan wa ja'alna minar rasyidin. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribuna ilaiha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad. Wa na'udzubika minan nar wa ma yuqarribuna ilaiha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ada yang tidak berakal. Ada yang tidak berakal. Bangkit jadi macam orang gila. Tak berakal. Yang ada kayak orang kesurupan. Orang yang makan riba, bangkit kayak orang kesurupan. Perutnya dah besar. Kemudian, ada yang mengunyah-ngunyah lidah sendiri, yang menjelir hingga ke dada. Lalu mengalirlah nanah dari mulut masing-masing, laksana air liur yang meleleh, baunya busuk. Semua orang yang di situ merasa jijik kepadanya. Ada yang terpotong-potong tangan dan kaki. Ada yang disalib atas palang-palang api. Ada yang baunya lebih busuk dari bangkai. Ada yang dipakaikan jubah-jubah yang dicelup daripada minyak tar. Allah. Ya. Semuanya tu Nabi kita nampak. Sebab itu Sayyidina Mu'az bertanya. Nabi sampai nangis. Ya. Sebab yang kena itu siapa? Umat Nabi. Sepatutnya kena itu siapa? Syaitan yang terkutuk dengan geng-geng dia. Kok ada manusia kena? Lepas tu Allah Ta'ala utuskan Nabi-Nabi. Kok ada umat Nabi Muhammad kena? Sedangkan Allah Ta'ala utus Nabi Muhammad. Ya Allah, senantiasalah kami selamatkan kami dunia sampai akhirat. Ya Allah, hari itu pasti jadi. Hari itu pasti jadi. Kita kalau dengar Habib Umar kalau cakap, kita tengok, kita jangan bilang tok ya Habib Umar macam ya. Jangan takut batal apa akidah kita ya. Akhirat nanti semua orang semua umat Nabi Muhammad akan sembarang serat dulu. Masuk surga dulu. Al-Khalil, Khalilullah, Kalimullah pun tak masuk dulu. Kenapa mereka tunggu bersama dengan umat mereka? Umat Nabi Muhammad. Kenapa umat Muhammad paling mulia? Kerana Muhammad mulia, maka umatnya ikut dia mulia. Maka begitu. Dan Nabi-Nabi lain semua kerana dia kena bersama dengan umat dia.
Hatta tidak dibilang, dan di kalangan mereka tu umat Nabi Musa, umat Nabi Ibrahim, ada wali, ada siddiq, ada syuhada. Dan nabi mereka pun sekali tidak mendahului umat Muhammad. Kerana setiap nabi umatnya belakang, setiap nabi umatnya belakang. Begitu ya. Tak bentung jadi umat Nabi Muhammad. Itu yang syaitan tak suka. Itu yang tak suka. Umat dahulu dah, umat dahulu mencerita. Sekarang kita ni belum habis cerita. Itu dia yang tak suka. Itu yang kalau boleh dia nak kita join dia, kena bakar sama-sama. Dekat mahsyar syaitan pun ada juga. Dia pun ada juga. Tak tahu muka dia macam mana nanti situ. Allah, begitu ya. Ada pun yang berpemonyet, maka dia itulah orang yang membuat fitnah antara manusia. Monyet kan begitu PL-nya, pekik-pekik, nyengkelak-nyengkelak, ganggu orang. Kayak ketek. Orang yang berupa babi ialah orang yang memakan haram dan merapasak orang lain. Babi kan gitu, nyondol, makan aja apa dia nak makan, apa dia nak sondol. Babi. Orang yang terlungkup kepala ke bawah, kaki ke atas ialah orang yang memakan riba. Orang yang buta ialah orang yang berlaku zalim di dalam hukum. Buta, tak nampak. Betul salah tak nampak. Menjatuhkan hukum. Apa nak boleh buat? Saya ikut ini. Apa nak boleh buat? Saya ikut itu. Kau buta? Apa nak buat? Dan memang undang-undang company saya gini. Saya terpaksa kena pecat awak. Apa nak buat? Dan memang peraturan sini. Peraturan tak peraturan. Kau bukan hamba Allah. Yang kau nak deal tu bukan hamba Allah. Di mana budi bicaramu? Apa nak buat? Dia peraturan company kami. Awak buat salah, terpaksa kami tindak. Apa nak buat? Ini bukan saya. Kaki saya terikat, terpasak di tanah, tangan di bumi, tangan saya terikat ke langit. Siapa suruh kau ikat? Baik. Ini dah majikan saya punya arahan. Saya kena ikut company saya begini. Awak sudah buat salah. Ya. Kau dengan majikan kau semua hamba Allah. Yang kau deal tu hamba Allah. Kau jangan lupa. Orang hukum tidak dengan adil, siap yaumil akhir nanti. Terpinga-pinga dia dekat sana nanti. Baru dia teringat. Kok buta? Nanti bilang, kerana kau dulu hukum orang tak betul. Kau butakan mata kau. Sekarang butalah kau. Hati-hati orang yang ada, orang-orang di bawah kita. Pekerja-pekerja kita, pekebun-pekebun kita, orang gaji kita. Kan kadang-kadang kita deal dengan mereka kan. Hatta anak-anak kita sekalipun. Hatta anak kita sekalipun. Kita hukum yang tak betul. Asal gaduh aja mesti abang kena pukul. Mesti abang salah tak salah, mesti abang kena pukul. Sebab kau yang besar, kau mesti ada akal. Padahal adik yang roti, tapi abang juga kena pukul. Allah, jangan itu macam. Jangan itu macam. Sebab dia nak pukul adik, dia tak sampai hati. Jadi abang dipukul juga. Ada tak ya gitu ya? Jangan ya. Alangkan sama anak kita aja kita tak boleh begitu. Ini kan pula dengan hamba-hamba Allah Ta'ala yang lainnya. Jangan kita sangka mereka tu tak ada Tuhan. Jangan kita sangka mereka tu tak ada yang akan ambil bela mereka tu. Jangan berlaku zalim. Orang yang tuli bisu ialah ujub dengan amalnya. Ya Allah. Tak boleh cakap. Kat dunia dia rasa dia bagus. Kat akhirat dia tuli bisu. Macam dia tak tahu bahawasanya, dia tak dengar ke bahawasanya banyak benda-benda jahat dan dia termasuk dalam salah satu daripadanya. Dia tak nampak ke yang dia nampak diri dia, disebut diri dia baik saja. Ya Allah, la haula wala quwata illa billah. Orang yang mengunyah-ngunyah lidah itu ialah para ulama dan para hakim yang kata bicaranya menyalahi perbuatannya. Astaghfirullahalazim. Kalau kita baca gini macam terus aku tak nak mengajar. Sekarang juga nak tutup buku, aku nak duduk belakang. Duduk aja diam. Ayo kuliah ni macam mana Ustaz? Pandai-pandang korang situ. Allah, takut sekali, takut dia dengan Allah Ta'ala ya. Takut ini hukum Allah punya ya. Hukum Allah, hamba Allah. Dan kita pun hamba Allah. Kita berbicara tentang hamba-hamba Allah dengan hukum Allah kita sendiri macam mana. Ya Allah. Apalah, orang tak tahu. Belakang kat rumah aku nak bikin apa, aku tengok handphone apa pun orang tak tahu. Allah tak tahu. Allah tak tahu. Orang yang kodong kaki tangan ialah orang yang sentiasa menyakiti jiran tetangganya. Orang yang tersalib atas palang-palang api ialah orang yang menghampu pemerintah. Hampu orang bilang. Orang sekarang apa, kipas ya. Menghampu akan pemerintah. Menghampu akan pemerintah. Apa? Kalau untuk baik tak apa. Untuk baik tak apa. Untuk dia dapat pangkat sendiri. Apatah lagi dengan dihampu orang lain, dia suruh pijak. Allah. Selalu membawakan mentimun kepada durian. Biar durian menggolek akan mentimun. Siap?
Orang yang baunya lebih busuk daripada bangkai ialah orang yang menurutkan hawa nafsu, bersenang-senang dengan syahwatan dan lazatnya. Tentang rehatnya, tentang seronoknya, sikit tak boleh kurang. Kuliah, tak apa. Seminggu sekali pun kira dah baguslah nampakkan batang hidung aku. Datang jemaah ke, datang benda-benda manfaat ke, sebulan sekali pun dah cukup baguslah. Tapi tentang kerehatannya, tentang kelazatannya, tentang keindahannya, semua tu sikit tak boleh kurang. Perfect. Ujung rambut, ujung bawah kau tengok, ujung rambut, ujung kaki kau tengok, semua branded belaka. Semua branded belaka. Sikit tak boleh kurang. Semua up to date. Wedul latibnya tak up to date. Ratib-ratibnya tak up to date. Jemaahnya tak up to date. Allah, ini kita cerita siapa? Cerita kita, ya Allah. Tapi tentang perkara dunianya, kelazatannya tu tak boleh kurang sikit. Allah. Lauknya, satu batang serai kurang pun dia boleh tahu. Zikirnya hari-hari, bukan hanya lauknya tak ada serai. Zikrullahnya berderai-derai. Pun dia tak ada kisah. Allah. Cerewet kalau dalam syahwat dunianya begitu, ya. Kodong. Tangan, kodong, kaki. Macam mana dia nak pergi ke tempat mahsyar tu, macam mana tak tahulah, bergolek-golek lah. Tapi kat sana kalau gitu dia tak pakai kaki, pakai muka. Sebab itu masih boleh jalan lagi. Macam mata guling. Agaknya lah, ya. Allah. Hari ini pasti akan berlaku, ya. Kita bilang kalau Habib Omar kau cerita tentang kiamat, nanti dalam hati kita jangan bilang Habib ni macam lah dia pernah nampak. Macam kalau kau bilang Habib ni macam lah dia pernah nampak. Okey. Tapi kalau bilang Habib ni cakap macam real aja, batal syahadat. Sebab memang real. Memang real. Orang-orang lain pun dah cakap, memang dia yakin betul-betul. Memang dia yakin betul-betul dan memang real. Dia tak cakap pun akan berlaku. Yang tak dengar cakap dia pun, tak pernah dengar cakapan dia pun akan nampak juga satu hari. Terperanjat nanti nampak hari itu. Menurutkan hawa nafsu, bersenang lenang dengan kesyahwatannya dan kelazatannya sehingga mereka menahan hak Allah. Tidak menzakat, mensedekahkan harta kekayaannya. Orang yang memakai baju panjang ialah orang yang takabur, suka bermegah diri dan mengangkat diri, pakai berjubah dan disapu dengan minyak tar. Minyak wangi tau, minyak tar. Melekatnya macam mana agaknya, ya Allah. Tar bukan tar dunia tau, tar akhirat tau. Tar akhirat, ya. Demikianlah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dipetik dari kitab At-Tazkirah dari riwayat Al-Qurtubi rahimahullah taala. Subhanallah, ini kitab, ya, yang ajarkan kita Imam Haddad. Dia yang buta tau. Kita yang melek ni pernah baca tak kitab ini? Tak pernah baca. Orang buta ajarkan kita kitab ini. Allah, dia lebih celik daripada kita. Dia lebih celik. Tapi zaman dia kitab Qurtubi ada, zaman kita dah tak ada lagi agaknya. Makin ada, makin dengan print, makin orang sana sini. Kok Imam Haddad yang buta boleh jumpa dengan negeri dekat Hadramaut sana, punya terpencil sana. Kok boleh jumpa kitab ini? Kok kita yang sini kononnya kita masyarakat madani, masyarakat moden, kita dengan banyak itu dan ini, semua begitu. Kau tahu, kita masyarakat madani, kami banyak itu dan ini, tapi kami tak pernah jumpa kitab ini. Suka hati kau. Begitu, ya. Begitu, ya. Ini alim ulama, ya. Bersabda baginda sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarun nasu ala ardin bayda'a afra'a ka kursin naqi laisa fiha alamun li ahad. Manusia akan dibangkitkan di bumi yang kering kontang. Laksana sepotong roti yang bersih. Tiada petanda padanya suatu tempat khas untuk seorang. Kat dunia ada tak? Kita meeting aja. Tuan Guru. Amboi. Begitu, ya. Allah. Ada nama kita, semua tempat tak segitu. Bilik kita ada tempat khas tak? Manager. Orang lain tak boleh duduk situ. Allah. Itu, ya. Kalau kita lah, kat rumah, Nabi tak ada tempat duduk khas tau. Mana Nabi nak duduk, Nabi duduk. Gitu, ya. Kalau kat rumah pun, jangan biasakan, mesti aku duduk kat kepala meja. Kadang kau duduk sini, kau duduk sini, kau duduk sini. Sukati. Ya kan? Dan kadang-kadang ada tempat kita. Kadang-kadang memanglah kita ada tempat kita. Tempat kuliah lah, umpamanya gini. Kan tempatnya khas. Takkan kita nak sekejap sana, sekejap sini. Mikrofonnya pula payah. Kan? Okey lah. Tapi ke tempatnya, tiba-tiba kau tengok ada orang lain duduk. Umpamanya lah. Tamu datang lain. Kita duduk bawah, tengok, oh ni gambar apa. Jangan sambil duduk sini. Kau jangan bilang, ni tak ada cara. Kau duduk kat tempat kursi. Oh, Ustaz. Jangan, ya. Jangan kau rasa, jangan ada orang macam tak terima.
Apalagi kalau budak-budak main-main. Kalau budak-budak ni pun bagus. Ada budak-budak jadi dia jengkelitan. Kat kursi kita ni dia jengkelitan. Dia panjat, dia begitu. Kadang-kadang dia conteng kursi kita. Begitu gini. Kadang-kadang dia makan aiskrim atas kursi kita. Biarkan. Layak. Dia layak. Kita dengan dia tak tahu siapa lebih budak lagi. Begitu ya. Kalau yang biasanya jangan ada tempat khas. Tapi kadang-kadang ada tempat khas. Kerana keperluan tertentu. Maka tempat khas tu jangan kita khaskan. Time kita tak duduk, pasang rantai. Jadi orang tak boleh masuk. Ada pengawal khas. Jangan duduk. Ini hai punya. Jangan duduk. Tak. Sayyidina Abdul Muttalib, dia ada tempat duduk khas. Dia penghulu. Anaknya pun tak duduk situ. Tapi cucunya boleh duduk situ. Kadang di tempat lain, Sayyidina Muhammad masih kecil, main-main situ. Di paman-pamannya, waknya lah ya semuanya. Muhammad, ojo kong kene. Iki tempat yahi ya. Orang apa men? Iki putuku. Orang apa? Putuku akan jadi penghulu. Begitu ya. Begitu. Penghulu apa bahasa Jawa? Entah apa ya. Penghulu apa? Ketua? Ketua apa penghulu? Ya. Penghulu apa? Penghulu. Pak Lurah. Pak Lurah. Udu lurah wong Arab wae. Udu makhluk kabeh. Begitu ya. Akan jadi penghulu sekalian makhluk. Yainya selalu sebut penghulu. Cucu aku penghulu, dia boleh. Cucu aku penghulu, dia boleh. Begitu ya. Tengok contoh begitu. Jadi kalau kita punya kursi ke apa, budak-budak main-main ke apa, biarkan. Nampak sekali, alhamdulillah nasib baik kau duduk tempat ni. Jadi bukan aku seorang yang ada tempat khas. Kalau kau khas, kau aja khas saja, kau siap ada khas nanti untuk kau juga. Kalau kau khas, ada khas. Apa di sini sana adalah. Kalau sana sini umum awam, sana bersama umum dan awam. Umum dan awam ni tu salihin. Nah, sini kau khas, sana khas. Alamak seramnya lah. Allah. Ada tempat khas ya. Semuanya tu, semua. Kita duduk, sekali sebelah kita hamba sahaya. Sebelah kita duduk, kita tengok punya hamba sahaya. Dari zaman Ming Dynasty. Kita duduk, sekali duduk sebelah kita rupanya Queen Elizabeth. Mbak Ayu, sampai Queen ya? Nggih, kula Queen. Saiki wis ora Queen. Begitu ya. Begitu ya. Semuanya begitu. Tak ada khas. Agak Queen ada dengan kita tak kalau dia masih hidup? Tak nak kan? Orang pun tak kasih, kita pun tak nak. Tak boleh sembarang boleh sebelah kita. Begitu ya. Habis apa kat sana? Kita tengok begitu ya. Allah. Kecemasan dari masyarakat, cemas ya. Tolong pasangkan cemas itu dari sekarang ini ya. Berdebor, tengah duduk-duduk, tengah mandu-mandu, tengah jalan-jalan berdebor. Setiap kali nak pasang debor bila ya? Dengan anak cucu kita. Setiap kali nak pasang debor, kita sedang nikmat, itu paling bagus pasang debor. Dengan anak kita tengah main-main dengan kita, abah, kita sayang dia, kita peluk dia, kita cium dia, nanti tengok yaumil akhiran aku sama aku ke, anakku tengking aku ke, anakku tuntut aku ke. Allah. Tengah minum air, setiap kali minum air ingat ya Allah, kau yang minum, beri aku minum azabnya ya Allah, hilang dahaga aku. Kat mahsyar, kat akhirat dalam kubur, kalau kau tak beri minum, siapa nak beri minum ya Allah, ribuan tahun ya Allah. Selalu ingat begitu. Dan tengah makan apa semua tu, ingat ya Allah, rezeki daripadamu ya Allah, alhamdulillah ya Allah, yaumil akhir nanti apa ya Allah, apa yang aku makan ya Allah, jangan bara api ya Allah, jangan tak makan ya Allah, jangan lapar ya Allah, jangan buah zakum ya Allah. Apa yang kita sedang dapat nikmat, tolong ingat kat sana. Tengah bersama dengan isteri, alhamdulillah ya Allah, syukur kau beri aku yang halal ya Allah. Kalau yang haramkan neraka sedang menunggu aku ya Allah. Yang ada dah hari isteri masih cari yang lain. Kau cari betina dah satu hal juga. Tenang. Na'udzubillah. Tu angkuhnya dikepruk. Atau kepruk. Sebab patutnya memang betul, patutnya tu ditanam direjam. Ya. Susah nak cakap ya. Na'udzubillah. Berlindung sama Allah Ta'ala. Berlindung sama Allah Ta'ala. Dan hari itu pasti akan berjadi ya. Hari itu pasti akan jadi. Allah Ta'ala ganjari Imam Haddad dengan sebesar-besar ganjaran. Mengingatkan kita tentang perkara ini. Allah ganjari Habib Ahmad bin Smith terjemahkan untuk kita kitab ini.
Alhamdulillah, syukur kita Allah ganjari Habib Umar bin Hafiz yang apa suruh kita belajar kitab ini semua. Habib Ali bin Jaafar, Habib Abdullah Al-Jufri, kiai-kiai kita semua yang mengajarkan kita, menggalakkan kita dalam suasana ilmu. Allah ganjarikan mereka semuanya itu. Mudah-mudahan kita di belakang mereka, berhimpun dalam perhimpunan mereka. Putih ya. Setengah riwayat dan katakan bahawa mahsyar tu lantainya kayak perak, putih gini. Putih. Tak ada busut. Dan kata gunung, busut pun tak ada. Lembah pun tak ada. Rata serata-ratanya. Seluas-luasnya. Bayangkanlah tempat yang boleh menampung segala makhluk. Terbilang malaikat aja lebih besar pada bumi berapa kali kan. Ini malaikat yang besar-besar gitu, semua tu langit pertama, langit kedua, langit ketujuh, semua tu banyak pula. Tak akan besar tempat tu. Semua nampak arash Allah Ta'ala. Semua nampak kursi Allah Ta'ala. Malaikat pun takut pada hari itu. Dia pun tak pernah nampak suasana yang begitu. Selalu dia kat langit. Dia di angkasa raya. Dia di awang-awangan. Sekarang dia pun di padang mahsyar juga. Semua di situ berdiri. Malaikat pun berdiri padang mahsyar. Tak ada terbang, tak ada apa. Nabi kita beri syafaat saja, barulah malaikat jadi malaikat balik semula. Barulah mereka tahu mereka tak akan masuk neraka. Malaikat semua barulah malaikat jadi malaikat balik semula dengan peranan mereka masing-masing. Kalau tidak takut dia, ya. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarun nasu fi sa'idin wahidin yusmi'uhumud da'i wa yunfudhuhumul basar. Manusia akan dibangkitkan pada hari kiamat dalam satu nafas yang terdengar oleh mereka suaranya dan terbentang kepada mereka pemandangannya. Nafasnya pun boleh dengar, ya. Sunyi sepi, tak ada satu orang boleh bercakap. Dan pemandangannya luas. Saujana mata memandang, ya. Saujana mata memandang. Kita kalau pergi Kedah nampak, kalau segini tak nampak lah. Pada sini pun berekar-ekar juga, tapi sawit. Jadi kita nampak depan mata kita saja. Di belakang kita tak nampak. Kalau sawah kan kita boleh nampak. Saujana mata memandang sampai ujung. Saujana mata memandang tu mana tahu? Sampai nampak, tak nampak batasnya. Itu nama saujana mata memandang, ya. Saujana mata memandang. Mahsyar jauh lebih daripada itu. Apa-apa kat dunia cuba ingatkan mahsyar, ya. Apa-apa kat dunia semua ingatkan mahsyar. Kalau jalan nampak anjing, nampak beruk, kau tengok. Nampaknya ketek kayak gini. Aku ni agaknya dah lebih teruk pada ketek ke tidak yang akhir nanti. Ketek dia memang dia ketek. Dia tak ada ketek bertukar menjadi manusia. Dia tak ada ketek bertukar jadi beruk, menjadi babi. Tak ada. Ketek memang ketek. Babi akan betul jadi babi. Kau manusia kau jadi kayak ketek, kayak jadi babi. Ketek apa ketek? Nah, ketek tu nyit. Itu dia. Panjang umurnya. Itu dia tengah sudah banyak ramai tu. Begitu, ya. Ketek memang ketek. Ketek tak akan jadi beruk. Monyet tak akan jadi beruk, ya. Tapi kat sana manusia boleh jadi gitu. Jadi kalau tengok monyet, kau tengok muka dia cantik ke tidak? Kemudian kau bayangkan muka kau. Kemudian kau tengok babi. Itu salah satu penciptaan babi tu, hikmahnya tu lah untuk kau banding dengan diri kau. Tengok nampak anjing. Kalau boleh yang kurap-kurap sikit kau tengok. Kau bayang diri kau. Yang ada berimpun segala-galanya. Dalam mukanya babi. Lidahnya terjelih. Sebab dia berimpun macam-macam dosa. Alat kelaminnya panjang. Nanahnya keluar. Perutnya besar. Sebab riba pun dia. Zina pun dia. Mengumpat orang pun dia. Menjatuhkan hukuman tak betul pun dia. Semua dia. Maka semualah daripada dia. Allah. Sedang, ya. Hari ini pasti akan jadi, ya. Pasti akan berlaku. Itulah keadaan hari kiamat. Senap, ya. Ingat gini, senap, ya. Senap tu apa? Berbuku. Dan kita berbuku kita, ya. Begitu. Dan itu hari itu nanti, ya. Itulah keadaan hari kiamat. Sesudah semua makhluk terkumpul di tempat itu, tidak kira jin, manusia, syaitan, binatang dari segala jenisnya, termasuk yang jinak dan yang buas. Maka ketika itu turunlah sekalian malaikat alaihimussalam dengan perintah Allah, lalu mengepung semua makhluk yang ada di situ dan mengaturkan mereka berbaris-baris, satu belakang satu yang lain. Pada hari itu tiada seorang yang jahat atau yang zalim dapat meloloskan diri dari situ, karena tidak ada jalan keluar manapun, ya. Baik, kita baca surah Al-Kahfi.
wa wudi'al kitab wa taral mujrimina musyfikina mimma fi wa yaquluna ya laitaha apa wa yaquluna ya laitani ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Begitu ya. Baca amma yatasaalun pun ada juga. Kata mereka semua berdiri bersaf-saf, tak cakap kecuali yang diizinkan oleh Allah Ta'ala, man adzina lahu rahman wa qala sawaba, kecuali yang diberi izin oleh Allah Ta'ala dan cakap ni semua yang baik-baik belaka, tak berani nak cakap yang bukan-bukan, apa yang disuruh cakap itulah dia cakap semuanya itu. Hari itu tak boleh nak pidato, tak boleh nak atur-atur kata, semuanya begitu ya. Allah. Malaikat mengepung mereka bermakna malaikat langit pertama, langit kedua, langit ketiga sampai langit ketujuh. Punya malaikat sebesar-besar perhimpunan. Semua makhluk Allah di situ. Kita tak pernah nampak pun kita gitu. Kalau kat Mekah je lah. Mekah je macam-macam jenis manusia kan yang kita tak pernah nampak. Ni apa Arab, apa Cina. Kuat kayak Arab tapi kayak Cina. Rupanya Kazakhstan. Tak pernah dengar pun nama negerinya. Bahasanya lagi. Yang dia muka macam kita. Dia punya cakap kita tak faham, kita punya cakap pun tak faham. Orang Kelinci umpamanya. Tak pernah jumpa. Kat sana boleh jumpa. Boleh begitu ya. Kat sana boleh kita jumpa kat mahsyar lagi. Macam-macam jenis kita jumpa. Macam-macam jenis jumpa. Kalau orang ada UFO semua tu pun akan nampak. Dinosaur pun kau nampak. T-Rex kau nampak. Kau akan nampak ini namanya T-Rex. Oh, patutlah giginya tajamnya. Kau tengok ya. Begitu. T-Rex pun takut hari tu. T-Rex tak masuk neraka. Sebab dia haiwan ya. Betul dia namanya T-Rex kan? Kalau kita tengok cerita Jurassic Park, dia disebutkan namanya begitu ya. Berfirman Allah Ta'ala, ya ma'syaral jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban yursalu alaikuma syuwadun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Wahai kumpulan jin dan manusia. Ayat ini ayat mahsyar. Tapi setengah orang tafsirkan ayat ni ayat roket. Dia boleh, siapa kalau boleh naik angkasa lepas, naiklah. Tak boleh naik angkasa lepas kecuali dengan sultan, iaitu dengan kemampuan, dengan kehebatan. Dan ada sebut tentang nuhas, iaitu tembaga. Dia punya buat roket tu pakai tembaga, dia lebih bertahan kuat daripada besi biasa. Begitu ya. Allah. Yang ada orang baca ayat ni ingat begitu. Ni asal ayat ni untuk pasal lagi ni ya. Wahai kumpulan jin dan manusia, jika kamu sanggup melintasi penjuru-penjuru langit dan bumi, lintasilah. Lintasilah ketika itulah. Para penjuru-penjuru langit semua tu dikepung oleh malaikat dari langit semua, kau boleh lintasi, lintasilah. Tak ada cabar. Lintasilah. Kamu tiada dapat melintasinya melainkan dengan kekuasaan Allah. Bilang lintasi, kita melewati segala malaikat-malaikat punya hisab menghadap Allah Ta'ala, melintasi segala malaikat-malaikat yang zabaniyah yang jaga kat neraka, semua kita lintasi terus masuk jannah. Yang manakah dari karunia Tuhan yang hendak kamu dosakan? Yang hendak kedua kamu mendosakan, iaitu apa? Bukan yang hendak kamu dosakan, yang hendak kedua kamu mendosakan, iaitu jin dan manusia. Tukadziban. Itu dua ya. Kedua kamu mendosakan. Akan dikirim kepada kamu nyala api dan asap, dan kamu tidak dapat mempertahankan diri. Nuhas tu tembaga ya. Dia akan dikirimkan ya, tembaga timah ya, timah cair ya. Di situlah semua makhluk akan berasa-asa laksana gelombang yang satu menimpa yang lain. Sedang matahari pula direndahkan jaraknya sehingga hampir jarak satu batu lebih kurang daripada kepala orang di situ. Anda tidak gitu, Allah Ta'ala datangkan matahari lain, bukan matahari kita. Matahari kita kalau dipakai kat sana kecil, tak cukup. Sebab matahari kita hanya boleh untuk orang planet bumi saja. Matahari kita pun tak untuk planet bumi, planet Mars semua satulah. Matahari kita pun tak menyidari matahari lain. Dia bintang-bintang. Matahari dia pun kita nampak sekat bintang. Semua tu ada matahari lain yang besarnya begitu.
Dan ada lampu yang boleh menyinari semua orang pada raja. Besar tak lampunya? Besarlah. Lampu yang boleh menyinari semua orang Batu Pahat, lagi besar. Lampu yang boleh menyinari semua orang Johor, lagi besar. Lampu yang boleh menyinari semua orang Malaysia, Pakistan, Jepun, Jerman, langit semua. Macam mana punya besar? Lagi besar lampunya. Dekat pulaknya adalah besar, dekat pulaknya. Bayangkan dia punya merhananya. Lepas itu mereka dah 50,000 tahun tak tahan. Mereka minta, kalau gini neraka ya neraka lah. Tak tahan sangat, dia tak tahu neraka lebih dahsyat lagi. Wallahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan kita dapat ambil iktibar daripada apa yang kita baca. Mudah-mudahan Allah tak lampunkan dosa kita.